Para jemaah yang kami hormati, kalau kita telah dapat akidah yang shadiq, kesannya kita akan jadi umat sami'na wa ta'na. Itu kesan yang pertama. Jadi apa saja yang diperintah oleh Allah tidak lagi dipertikaikan, tidak diperbincangkan, melainkan kita dengar dan patuh. Itu yang selalu dipesan oleh Nabi, usikum bittaqullah sam'a wa ta'ah. Saya selalu pesan pada kamu supaya mentaati Allah. Bagaimana kita boleh mentaati Allah? Dengar dan patuh. Itu kesannya. Jadi apa saja yang Allah perintah, apa yang disuruh Nabi tidak lagi diketepikan. Begitu juga Allah berfirman, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim wa ma ya'sillaha wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubina. Tidak sepatutnya orang yang mempunyai akidah yang betul, laki atau perempuan yang telah beriman pada Allah, bila tidak ditentukan oleh Allah dan Rasulnya sesuatu ketetapan, sesuatu hukum, dia masih buat satu pemilihan yang lain. Dia masih utamakan pendapat, nak layan pandangan-pandangan yang lain, tidak akan berlaku lagi kalau akidah itu sudah betul. Kalau kita lihat dalam surah Ali Imran, satu ayat yang sering dibaca oleh para khatib pada hari Jumaat, ya ayyuhallazina amanu ittaqillah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Akibatnya yang mana imam-imam akan selalu, dan menurut sunnah Nabi itu juga, bila khutbatul hajah Rasulullah akan ingatkan juga, wahai orang beriman, ittaqillah. Artinya kalau iman itu sudah betul, iman itu akan membawa orang itu kepada satu makam yang lebih baik, yaitu takwa. Ringkasnya kalau kita bahas kalimah ini, iman kita tahu suatu keyakinan, kepercayaan. Siapa-siapa saja kalau percaya pada rukun iman yang 6, alhamdulillah dia ada iman. Mudah saja secara ringkas ya, zaman Nabi tentang mempercayai rukun iman tak susah dibanding zaman kita, macam-macam pun aku percaya. Sampai yang tidak ada dalam Quran dan Sunnah pun kena percaya juga. Jadi kalau kita sudah ikut manhaj Quran dan Sunnah, jelas kita tahu apa yang berlaku tentang hadis Jibril yang diutuskan oleh Allah untuk confirmkan masalah iman, Islam dan ihsan. Yang mana ini bukan datang daripada nafsu Nabi kita sendiri, tetapi wahyu dari Allah melalui hadis Jibril. Tanya tentang iman 6. Kalau kita boleh faham 6 itu dengan betul, artinya insya Allah adalah ilmu keimanan. Tetapi kalau ilmu keimanan itu sekadar hafal saja rukun iman yang 6, dia tak akan bawa kesan. Cuba kita lihat orang Islam awam sekarang, dia kenal rukun iman, kenal, hafal, nak menyanyi pun boleh, kan? Tapi akhirnya yang buat syirik ini orang yang sama juga. Kerana apa? Bila dia beriman, dia tidak ada takwa. Takwa ini adalah satu makam yang datang untuk menjaga iman kita. Takwanya ada istilah yang lain, boleh dikatakan, diringkaskan, ialah orang yang sangat prihatin terhadap segala ketentuan-ketentuan Allah, hudud-hudud Allah, yang dia tak akan langgar walaupun bertentangan dengan fikrahnya. Kerana orang beriman, dia tak utamakan fikrah lagi, dia tak utamakan pandangan dia lagi, no more. Dia tahu dia manusia, bagaimana dia boleh utamakan pandangan dia daripada perintah Allah dan Rasul. Kesannya kita lihat, bagi satu contoh, bila dia jaga hudud-hudud Allah, terjagalah imannya. Dan di antara satu hudud yang paling penting yang perlu dijaga oleh orang beriman, jangan melakukan apa jenis syirik. Kerana syirik ini boleh membatalkan iman. Di waktu yang sama, apa kesannya? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Niscaya orang yang mempunyai iman yang betul, diikuti dengan ketakwaan yang sebenar, dia garanti mati dalam Islam. Mesti masuk Islam.
Tapi kalau orang iman yang tak betul, kita belum tentu lagi dia boleh mati dalam Islam. Sedangkan Allah mau supaya kita semua mati dalam Islam. Untuk mati dalam Islam, kita kena jaga iman kita. Saya bagi satu contoh yang ringkas lagi. Bagaimana Nabi Muhammad SAW boleh mengatur dan boleh tarbiyahkan umatnya supaya sami'na wa ta'na terhadap segala hukum-hukum yang diturunkan oleh Allah. Supaya umat ini bila Allah haramkan sesuatu, mereka haramkan sesuatu. Bila Allah halalkan sesuatu, mereka halalkan sesuatu. Walaupun kadang-kadang tak berapa sesuai dengan perasaan mereka. Mungkin bertentangan dengan naluri mereka. Contohnya kita tahu zaman Nabi, waktu Nabi di Mekah mentarbiahkan, mendakwa umat supaya beriman pada Allah. Walaupun rukun iman 6 saja, tapi Rasulullah ambil 13 tahun. Kita 13 minit dah faham dah. Bukan? Terasa jangan main-main, saya punya iman okey. Rasa kita lah. Bila iman itu sudah masuk ke dalam kalbu manusia, macam Allah berfirmankan, qalatil a'rab amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Satu kumpulan ini bukan orang Melayu, orang Arab, bukan Arab sekarang, Arab zaman Nabi. Jumpa Nabi kata kami beriman. Nabi pun apa nak jawab, urusan dalam, mana dia boleh nak kata betul ke tak betul. Dia dengar lah. Sehingga Allah turunkan ayat qul lam tu'minu, katakan ya Rasulullah, ya Muhammad, kepada mereka yang datang mengaku dia beriman, cukuplah kalau mereka mengaku mereka telah Islam. Qul lam tu'minu, katakan mereka, kalau kamu belum beriman lagi, cukuplah kalau kamu kata kami sekarang telah Islam, telah menyerah diri kepada Islam, telah percaya Allah. Di waktu yang sama Allah berkata walamma yadkhul iman fi qulubikum wa in tuti Allah wa rasulahu la yalikum min a'malikum syai'a. Iman bukan urusan ucapan. Iman bukan boleh dipamer-pamerkan. Bukan boleh dihafal-hafal saja. Bila iman masuk meresap ke dalam kalbu kita, hati, ini masalah hati tuan-tuan. Bila dah masuk, dia kesannya dia jadi orang yang bertakwa pada Allah. Ati Allah wa ati orang. Apa saja Allah perintah, sami'na wa ta'na. Tak banyak berfikir lagi. Tak payah fikir. Allah dah putuskan apa nak fikir. Takkan fikiran kita lebih baik daripada Allah. Contohnya bila orang-orang Arab di Mekah 13 tahun, semua kaki arak umumnya. Kerana minuman arak sudah minuman biasa bagi orang Arab. Dia bukan minum arak pakai botol. Dia pakai jug kadang-kadang. Botol dia tak ada kick ni. Tak ada standard ni. Dia pakai jug, dia pakai drum. Sampai Anas bin Malik menceritakan waktu kami di Madinah, ini dah hijrah ini. Bukan di Mekah lagi, ini sudah 13 tahun. Waktu kami di Madinah, saya tukang tuang arak. Anas bin Malik. Kalau ada apa-apa ucara, dia tukang tuang arak. Yang lain tukang minum. No problemnya. Kerana waktu itu belum turun ayat. Turun saja ayat Allah tentang arak itu haram. Rasulullah perintah supaya disampaikan, dengar saja, stop. On the spot, dia stop. Bukan dia fikir, habiskan dululah ini, kemudian nanti kita jumpa Nabi balik. Sikit-sikit tak apa kot. Ya. Tak ada. On the spot, ini kesannya. Bila iman dah masuk dalam hati, bila datang saya perintah Allah, sami'na wa ata'. Habis. Kesan. Semua bertindak begitu.